Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Semalhamdulillah Wa nasta'in ala umarudunya wa'd-din Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Asyhadu an la ilaha ilallah wahdahu la syarikalah Wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا سبحان الله بحمده أدل خلقه ورضا نفسه وزنا عرشه ومداد كلمات حما بعض يا berbahagia tuan imam ahli ahli jatan kuasa masjid hadirin dan hadirat ma'asyri muslimin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلات قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا قبله التي كنت عليها الا لنعلم من يتبع الرسول رسولا ممن ينقلب على عقبيه وان كانت لكبيره الا على الذي نهد الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف الرَّحِيمِ قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فلنولينك قبلة ترضاها فلنولي فول وجهك شطر المسجد الحرام wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrah wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahu al haqqu mir rabbihim wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun sallallahu alazim kita bersyukur kepada Allah Subhanahu taala pada pagi ini pada waktu subuh kita dijemput oleh Allah menjadi tetamunya. Mudah-mudahan Allah menjadikan amal kita ini amal yang makbul dan amal yang istiqamah. Saya ucap banyak terima kasih kepada pihak masjid yang telah sudi untuk memberikan sedikit ruang kita berkongsi pada waktu Jumaat ini dalam rangka kita menyegarkan lagi menjadikan kita ni umat Islam yang peka umat Islam yang ambil tahu ambil cakna persoalan yang telah diberitahu tadi ialah persoalan umat Islam berhadapan dengan ancaman dan juga gugatan terhadap kedudukan kita sebagai umat dengan mengambil kira apa yang sedang berlaku kepada Masjidil Aqsa Al-Sharif Dan nanti saya akan kongsikan sedikit tentang apa yang kita perlu lakukan Tuan-tuan dan puan-puan ma'asyir muslimin -puan, wal muslimat rahimahkumullah Tadi kita baru membaca kunut Dan kunut itu lazim kita baca Tetapi jarang-jarang kita bertanya Bagaimana nak menghayati doa Solat subuh yang kita baca kunut ini Letak ke tepi ada orang yang baca ada orang yang tak baca Tetapi apakah makna yang kita baca tadi Kita bermula dengan Allah Mahdina Fi Man Hadait Di awal-awal waktu mula kita melangkah hari Hari kita ini kita berdoa dengan memohon hidayah yang lain-lain tentang keselamatan, kesehatan kita buh, kedua, ketiga. Pertama yang kita minta ialah hidayah. Kenapa hidayah itu yang kita mula? Kerana hidayah itu adalah segala-galanya untuk kita. Melebihi harga umur kita. Melebihi harga yang lain. Kesenangan yang lain, kemudahan. Banding dengan hidayah maka hidayah itu yang awal yang kita minta. Kita baca tentang hidayah ini sebab inilah tujuan al-Quran diturunkan. Bila kita buat syahr Ramadan, bulan al bulan Ramadan itu ialah bulan apa? Disebut syahrul Quran. Apakah sebab diturunkan Quran? Hudan linnas, hidayah untuk manusia. Bermakna bukannya Al-Quran diturun untuk hanya kita baca, kita hafal, kemudian berhenti. Untuk menjadi petunjuk. Kalau nak jadi petunjuk, kena faham. Tuan-tuan pergi jalan di tepi-tepi jalan ini, banyak petunjuk jalan. Bukan tak. nak pergi Kota Baru ke kot mana, nak pergi apa, Bukit Payung ke mana, pergi AJ ke mana, pergi Kuala Tengah tu ke mana. Dia bagi tu. Untuk apa? Untuk beri tunjuk jalan Sebelum kita nak tahu ke mana arah kita Tetapkan dulu Kita kena faham petunjuk jalan tu Sainbol tu yang ada rata ni Kalau tak faham macam mana kita nak pergi Sama dengan Al-Quran Kalau Al-Quran itu nak jadi hidayah Maka taklah dia difahami dulu Kita tidak pernah Menyebut Khulafa Ar-Rashidun Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq Al-Hafiz Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab Al-Hafiz Sayyidina Osman Ibn Affan Al-Hafiz Sayyidina Ali Ibn Abi Talib Al-Hafiz Padahal kita tahu bahawa mereka itulah yang paling menguasai Al-Quran Bermakna yang diberikan tumpuan ialah memahami Al-Quran Dan ini banyak maaf-maaf Tafiz kita rasa sejuk hati suka sangat kita ni kalau ada dalam keluarga kita seorang hafal Al-Quran pun jadilah tetapi yang kita mohon sungguh ialah kita nak terjemahkan Al-Quran tu dalam hidup kita kita nak jadikan Al-Quran tu kita nak jadikan diri kita ni hamilat Al-Quran yang membawa Al-Quran setiap hari Gimanapun Al-Quran hidup dalam diri kita. Kita pergi pasar, Al-Quran itu hidup. Kita pergi kerja, Al-Quran itu hidup. Kita cari rezeki, Al-Quran itu hidup. Kita bermusyarat, Al-Quran itu hidup. Kita menjadi wakil rakyat, Al-Quran itu hidup. Kita menjadi guru, Al-Quran itu hidup. Hak ni yang kita nak cari. Hak ini yang kita tak jumpa lagi. Hak ini yang menjadi masalah utama dalam dunia sekarang. Apabila Al-Quran renggang daripada hidup. Hidup lain, Al-Quran lain. Kita kata kita nak pergi mana? Nak pergi Kuala Lumpur. Tak. Atau kita nak pergi mudahnya kita nak pergi ke mana? Ke ke Kota Baru. Bila orang tanya nak pergi mana? Pergi Kota Baru. Ikut jalan mana? Kita kata ikut jalan pergi pergi ke Kuantan tapi Kuantan nak pergi Pekan kita tanya Mu ni nak pergi mana kata nak pergi Kota Baru Masa mau ambil jalan pergi Kuantan ni apa maknanya walaupun hidup kita ni jelah apa yang kita nak tapi kalau jalan tak kena tak sampai tak sampai sebab itu Allah sebut Ya lazina amanu ittaqullah haqqa tuqatih Wa la tamutunna illa wa antul muslimun Wahai orang yang beriman bertakwalah dengan sebenar-benar takwa hendaklah kamu Jangan mati kecuali dalam keadaan muslim Hadafnya Ini mukadimah tuan-tuan ya Sebelum kita masuk dalam tajuk yang saya nak sebut ni Matlamat kita tu muslim, mati dalam keadaan muslim. Itu kita punya orang panggil ni panggil destinasi. Tak, tempat kita nak pergi. Tapi kalau jalan tak betul tak sampai. Persoalannya pasal apa jalan tak betul? Pasal tak faham petunjuk tu. Tulis saat situ Kuantan, mau pergi Kuantan, apa? Mau nak pergi Alustah. Mana dia tak faham. Inilah yang menjadi masalah kita lah ni. Al-Quran bukan diturun untuk jadi musabakah Walaupun musabakah tu bagus Meriah lagi kita ni Ada juga lah kita buat ni Daripada musabakah bola tak habis-habis Baik musabakah Al-Quran Tak kita ada musabakah macam-macam Jadi -macam. kita masuk musabakah Quran Tapi Al-Quran bukan diturun untuk dimusabakahkan Al-Quran untuk difahami dan diamalkan Al-Quran bukan untuk kita baca di tepi kubur Al-Quran dibaca untuk kita hidup Bagi orang-orang yang hidup Al-Quran bukan dibaca untuk hanya mendapat berkat Al-Quran untuk dibaca Supaya kita menyelesaikan masalah kita ni Jadi tuan-tuan dan puan Inilah keadaan umat Islam Lah ni Umat Islam yang sudah hilang arah Ayat yang saya baca start tadi ialah ayat yang ada kaitan dengan Masjid Al-Aqsa. Tuan-tuan saya mak surah al-baqarah ayat 142 sampai 144 ayat ini menerangkan tentang isu kenapa masjid al-aqsa jadi kiblat pertama kenapa tak buat masjid kaabah masjid baitul haram tu jadi masjid Tama selalu siapa pernah tanya tu Masjid pertama kita untuk jadi kiblat mana? Masjid Al-Aqsa, betul? Semua orang faham tu, kita pun belajar lama dah. Bahawa Masjid Al-Aqsa adalah kiblat pertama. Tapi kita harus bertanya, pasal apa yang Allah kata masjid kiblat pertama tu ialah masjid yang kedua, bukan masjid pertama. Masjid pertama di bumi ini adalah Baitul Haram. Dibina oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihi wassalam. 40 tahun kemudian baru Masjid Al-Aqsa. Tak. Tapi bila diturun perintah kita solat, dia suruh pergi Masjid Al-Aqsa. Kenapa tidak masjid yang pertama? Ayat ini menerangkan. Dan kita harus belajar ni. Isunya apa Ketika arahan solat diturunkan. Masa itu belum lagi ada tanda ke mana arah solat ni. Nak semayang ni nak pergi arah mana? Tak jelas lagi. Dalam catatan sirah Nabawi kerana tidak ada isyarat Nabi mengarahkan solatnya ke Kaabah. Belum ada syarat lagi. Kemudian datang isyarat yang tidak dalam bentuk Al-Quran bahawa kita kena arahkan solat kita di Masjid Al-Aqsa. Kenapa dibuat gitu? Sebab Kaabah kita ke itu dikelilingi sekitar dia oleh orang-orang Arab yang sangat taksub dengan budaya hidup nenek moyang dia. Suasananya bukan suasana pengabdian kepada Allah tetapi taksub kepada adat. Taksub kepada kaum Padahal Kaabah ni dia dia bukan simbol kaum, dia simbol seluruh manusia. Dia simbol pengabdian hanya kepada Allah, bukan kepada adat, bukan pada budaya, bukan pada keturunan. Tak. Tapi masa itu Kaabah duk lagu tu dah. Jadi dia tak boleh jadi lagi. Kaabah belum ada semangat tu lagi. Orang Arab ni kuat tuan-tuan. Arab dia ikut kabilah kuat sungguh. Kalau dia kelahi tu dia kelahi sampai banyak keturunan pasal dia taksub. Jadi semangat Kaabah Baitul Haram macam tu bukan semangat tunduk kepada Allah tetapi semangat kaum. Jadi Kaabah tidak boleh jadi kiblat. Masa itu. Ya. Apa kita nak belajar tuan-tuan? Kita nak belajar nak sebut kata kalau perjuangan kita ni berdasarkan kepada adat budaya berdasarkan kepada kaum tak jadi. Allah kata kamu kena kikih semua tu semua arah kepada hanya kepada ta'bud ilallah tidak ada yang lain hak tu dia tak kira mu pangkat apa, mu keturunan apa, mu bahasa apa, mu keturunan kaum apa? Tak ada. Semua tunduk pada Allah. Sebab itu kita diajar bila pergi ke ke Mekah. Kita diajar supaya fikir cara kita ni umat Islam, kita ni hamba Allah belaka. Tak ada beza, mu raja ke, mu tukang kebun ke, mu petani kan bila mari itu pakai ihram semua dan syarat ihram tu tak ada jahit langsung semua pakai satu kain ha, itu kita kena hayati tapi malangnya kita tak tak dapat tu semangat tu tak mari lah nilah tapi saya nak nak bagi tahunya masalahnya ialah Kaabah kita itu dikeliling oleh semangat perkauman semangat nasionalisme Semangat orang Arab dikira Arab saja. Maka Allah nak tanggalkan hak tu dia kalih ke tempat yang tidak kait dengan budaya keturunannya iaitu Masjid Al-Aqsa. Masjid Al-Aqsa ni dipanggil Al-Aqsa. Al-Aqsa itu bermaksud masjid yang jauh. Maka kita pun kalih sendiri. Tetapi Rasulullah SAW dan para sahabat hati mereka duduk tertambak dengan Kaabah, dengan Baitul Haram. Jadi kalau tuan-tuan pergi ke Kaabah, cari tempat yang sebelah selatan. Ya. Kalau kita duduk tu selatan maknanya kita kalau Madinah tu ke utara. Kita cari yang ke selatan sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana dia teringin sangat Kaabah jadi kiblat, Tapi dia diarahkan untuk Menghadap Qadirul Masjid Al-Aqsa Dia semayang di sebelah selatan Supaya dia dapat dua-dua sekali Menghadap dua-dua sekali Al-Aqsa dia menghadap Kaabah pun menghadap Pasal hatinya terasa teringin sangat Tetapi kerana ini bukan arahan Allah Untuk menghadap Kaabah Dia terpaksa menghadap Al-Aqsa Tetapi di Al-Aqsa Ada masalah pula Masjid Al-Aqsa masalahnya apa? Masalah orang-orang Yahudi dan Nasrani merasakan hak ni hak kami. Orang Islam tak mesti campur tangan. Orang Islam jangan duk nak ambil alih. Dia kata ni hak kami. Mikut Injil, mikut Taurat, dia kata ini hak kami. Jadi di Al-Aqsa dia jadi pula fanatik keyahudian. Yahudian fanatik orang-orang Yahudi. Jadi mereka mengecam bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengarah solatnya ke kiblat Baitul Maqdis ataupun Al-Aqsa kena kecam pula. Pasal apa? Pasal Yahudi. Dia dia melihat dirinya sebagai manusia terpilih. Dalam bahasa Inggeris dia panggil the chosen people. Masjid Al-Aqsa kita sembahyang mengarah ke Nabi Al-Aqsa ini selama 16 bulan Ada yang kata 17 bulan Lepas tu Rasulullah berasa sangat tidak senang Sebab di sebelah sini di Kaabah ada masalah Di Masjid Al-Aqsa juga ada masalah Jadi dalam hati dia Dia sangat berasa bahawa mohon Tidak ada doa yang Rasulullah sebut dalam mana-mana hadis. Tetapi Allah tahu dan di sinilah didurun Allah kata qad nara wajhika fis sama kami perhatikan kamu selalu dongak kepala ke langit Masa apa kata hati kamu ni tak senang Allah tahu Allah tahu bahawa Nabi teringin sangat supaya biar jadi kiblat pertama kiblat kita beralih ke ke Masjid Al-Haram nak rengkahnya tuan-tuan sebab kita nak bincang ni isu yang semasa ni tapi sejarah ni kena faham lepas daripada 16 bulan dan bila Allah turunkan ayat ini Allah kata fawalli wajhaka satra masjidil haram sekarang kamu beralihkah ke masjidil haram sebabnya tuan-tuan sebab generasi pertama yang Rasulullah SAW didik sudah paham apa arti kiblat ni. Apa arti kita kiblat ke Baitul Haram? Yaitu hendaklah kamu bersihkan dulu diri kamu daripada semua benda yang mencemar agama ini. Agama ini agama Allah bukan agama orang Arab, bukan agama orang Melayu, Bukan agama orang bugih, orang panja, orang Jawa. Ini agama Allah. Jadi kamu mesti bersiap untuk jangan campur agama ini dengan benda-benda yang boleh mencemar agama. Jadi bila sudah siap barulah kita beralih ke ini dia disebut Masjidil Haram. Baik, tuan-tuan dan puan Di Mekah masa itu bila saja diminta alih ke masjid Kaabah ke Masjidil Haram solat yang pertama yang dibuat oleh Rasulullah dengan mengguna kiblat ke Masjidil Haram ini adalah solat Asar itu hak pertama ada sahabat-sahabat ikut lepas tu dia pun keluar daripada selesai solat Asar tu dia keluar dia pergi ke satu tempat tengok ada sahabat-sahabat lain tengah solat tapi masih beralih mengarah ke Masjid Al-Aqsa. Dia terus tegur. Mereka tengah semayang asal masa itu. Aku baru selesai saja solat asar dengan Rasulullah SAW dan kita mengadap. Wallahi kita mengadap ke Masjid Al-Haram. Dengar saja itu mereka sedang rukuk. Bila naik tedal. dia pusing 180 darjah kali dalam semayang. Kali ke masjid haram Jadi mula kiblat ke Masjid Al-Aqsa Takhir Baitul Ikhram Bila salam Masjid Baitul Haram Jadi dua kiblat dalam satu semaya Disitulah dijadikan sebuah masjid namanya Masjid Qiblatain Jadi kalau tuan-tuan pergi Tuan Haji semua pergi ni pernah pergi kan Di Mekah ni Habis singgah Masjid Qiblatain Ha, di situ adalah masjid di mana sahabat-sahabat telah beralih. Mula semayang menghadap masjid Al-Aqsa, akhir semayang masjid Baitul Haram. Baik tuan-tuan. Lah ni kita nak sembang. Apa yang sedang berlaku sekarang kepada umat Islam? Saya kata yang saya nak nak ceritanya kita sudah hilang dua-dua kiblat. -dua Kiblat pertama pun kita hilang Kiblat yang kedua pun kita hilang dah Apa maksud kiblat? Kiblat ni kita arah dah Macam mana Ustaz? Nama kiblat tu arah Tapi bukan arah saja Kiblat ni bermaksud kesatuan Kiblat ni ajar kita satu hati Kiblat ni ajar kita supaya biar satu arah dalam perjuangan Kiblat ni dia tidak ada batah kamu keturunan apa, kamu bangsa apa, kamu bahasa apa? Tak. Desa kita aja ni biar satu. Itu masuk kiblat. Rohnya ialah supaya kita ni semuanya jadi satu. Inna hazi ummatakum ummatu wahidah. Kita ni satu umat. Mu bangsa apa pun kita kena nisbahkan kita diri ni kepada satu. Jadi kalau ada orang jina jadi Islam, dia kena rangkul sama dengan kita. Jadi saudara kita. Betul-betul bantu semua. Kalau dia orang India jadi Islam kita kena bantu dia. Kalau dia orang Jepun, dia orang mana-mana pun, jadi tak kira bangsa dah. Itu ya, waktu itu saya tegur dan saya nasihat siapa-siapa nak pergi haji. Bila balik-balik ni, cubalah bawa 10 nama orang Islam yang daripada 10 negara. Pergi tegur Duduk kamina, Duduk sebelah tanya Mu ni orang mana Mu ni orang Turki Boleh saya dapat nama Saya nak tanya Apa khabar saudara di Turki Jumpa pula balik pulak sini Jumpa orang Pakistan Mu daripada Pakistan Nama apa Tanya macam mana orang Islam di Pakistan Jumpa pula balik pula ke belakang Jumpa pula orang daripada Afrika Selatan Mu dari Afrika Selatan Mu nama apa Ambil Ada kita buat gitu Ustaz Balik-balik anak minta Mana dia 10 nama Saudara Islam Dapat 10 negara Haji, Ada tak kita pernah teh kita Tak ada Pasal kita duk kenal Kita pergi Ke Mekah Sesama orang Malaysia ya. Sesama orang Malaysia Sesama orang Terengganu ya. Sesama orang Terengganu Sesama orang Kuala Terengganu ya. Dia balik dia kena hak tu ya. Dia tak pernah kena kata aku jumpa seorang saudara Turki, aku jumpa seorang saudara Afrika Selatan, aku jumpa seorang Sedara daripada Tanzania Aku jumpa orang Islam daripada United Kingdom Aku ambil nama dia Ini kita tak ada Kita selfie sama anak beranak kita ya? Tak Pergi kat Sa'i selfie Pergi dekat Tawaf selfie Padahal Kita mengajar supaya kita ni Kena saudara kita Ini maksud kiblat Supaya kita ni bersatu hati dalam semua Hal yang kita buat dalam Islam ini. Saya kata kita sudah hilang dua-dua kiblat. -dua kiblat Masjidil Aqsa kita sudah hilang dulu. Dan sekarang kita hilang juga Masjid Baitul Haram, kiblat kita yang kedua. Apa maksud saya kata kita hilang? Begini. Kita ambil Masjid Al-Aqsa dulu. Lah ni Masjid Al-Aqsa Rasulullah SAW sebut sebagai masjid yang ketiga termulia. La tashuddur rihal illa ila masajid salah satu masajid. Masjid al-Haram wa masjid al-Haza wa masjid al-Aqsa. Tidak aku keraskan kamu untuk pergi menziarahi rehlah atau rihal. Rehal tu bukan maknanya pergi seorang-seorang tu tuan. Tu. Kena pergi dengan anak bini. Itu dia panggil rehal. Aku tak kerah kamu pergi mana-mana. Melainkan tiga tempat ni. Masjid Batul Haram, Masjid Aku, Masjid Nabawi dan Masjid Al-Aqsa. Satu. Yang kedua. Masjid Al-Aqsa disebut di dalam Al-Quran. Subhanallah zi asra bi'abdihi. Laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. disebut dan khas dalam Al-Quran. Ketiga, Masjid Al-Aqsa adalah masjid di mana Rasulullah Mi'raj. Ma Yang disebut dalam ayat tadi Mi'raj. Ma masjid Al-Aqsa di mana Rasulullah SAW menjadi imam kepada 124 ribu para anbiya Maimunah binti Sa'ad, pembantu Rasulullah SAW, pernah bertanya kepada Rasulullah Iftina Ya Rasulullah Masjid Al-Aqsa Syarif cerita kepada aku Ya Rasulullah apa itu Masjid Al-Aqsa maka Rasulullah pun jawab musmayang satu rekaat di Masjid Al-Aqsa itu sama musmayang lima ratus waktu di tempat lain darjatnya tapi Maimunah kata kalau kami tak boleh pergi Ya Rasulullah tak mampu tak rak tak ada pitih tak ada duit nak pergi macam mana Rasulullah kata kamu hantar minyak sikit untuk bagi pelita di Masjid Al-Aqsa tu menyala hak tu sama seperti mau solat satu rakaat di Masjid Al-Aqsa maknanya mau sumbang mau tak lagi mau sumbang untuk jaga Masjid Al-Aqsa Baik, tuan-tuan dan puan-puan, wahai muslimin dan muslimat. Dengan tiga empat hadis dan al-Quran yang saya sebut ni, apa keadaan Masjid Al-Aqsa sekarang? Pada 1967, bendera Israel telah dipacak di dalam Masjid Al-Aqsa. 1967. Masjid Al-Aqsa ditutup selama sembilan bulan. Tak dibenarkan siapa pun masuk. Masjid Al-Aqsa dikepung oleh tentera Yahudi sepenuhnya. Sampai hari ini Masjid Al-Aqsa yang pada hakikatnya benar-benar di bawah kuasa Yahudi. Laknatullah. Masjid Al-Aqsa ada 10 pintu. Tiga pintu dah tutup oleh tentera askar Israel. Jadi ada tujuh lagi. Satu pintu dia khas untuk orang Yahudi saja masuk. Namanya pintu Morocco. Hak ni pukul tujuh setengah pagi. Macam sekejap lagi kita cerah ni tujuh setengah dia mari masuk. Dia mari masuk dengan askar. Dengan boot, dengan dia punya kasut semua dia mari masuk. Dia bawa pelancong-pelancong Yahudi Daripada Rusia, daripada Amerika Daripada macam-macam tempat Mari Untuk dia nak terangkan Hak ni yang kita akan runtuh Hak ni kita akan musnahkan Hak ni kita akan bina tempat kita Ibadat kita Tujuh setengah dia masuk Sampai zuhur Ada masuk sampai dua ratus Ada masuk sampai lima ratus sehari sari Pintu yang lain dia jaga dengan askar dia. Orang Islam boleh masuk. Tapi dia cek. Umur 55 tahun ke atas boleh masuk. 55 tahun ke bawah tak boleh masuk. Kalau orang luar macam kita, orang Malaysia kata pergi. Pasal kita orang luar, dia anggap kita pelancong, dia bagi masuk. Dia tak tanya umur. Tapi kalau orang-orang Palestin dia akan tengok. Dia, dia tengok, dia tak percaya hak ni. Umur 55 tahun ke atas, dia sekat. Di sekitar masjid itu ada 30 ribu penduduk Muslim Palestin, 6 ribu penduduk Nasrani, 4 ribu penduduk Yahudi, 2 ribu penduduk Armenia. Armenia ialah satu kaum yang mengamalkan Kristian Ortodoks Kristian yang lama. Jadi 30 ribu orang Islam Palestin duduk di tepi-tepi itu, tepi masjid ada rumah memang lama dah duduk situ bergenerasi kemudian tu ada orang Kristian dia ada gereja-gereja dia kemudian dia ada orang Yahudi kemudian dia orang Armenia apa yang berlaku tuan-tuan sekalian ialah dia nak bersihkan orang-orang Islam ni daripada tempat itu dia nak usir keluar 30 ribu lah ni sudah mulai kurang setahun kurang 300 setahun kurang lagi kurang lagi sehingga akhirnya dia nak hambat keluar semua yang tinggal cuma orang Yahudi dan Nasrani saja di dalam masjid itu tuan-tuan kalau saya nak gambarkan dia begini ya. tapak masjid itu empat segi macam ni ya. berapa luas dia? 34 ekar kalau kira luas dia 144 ribu meter persegi Yang dipanggil tapak masjid Al-Aqsa Di dalamnya ada lima masjid Satu nama masjid Qibli Kedua nama masjid Qadim Ketiga nama masjid Marwan Keempat nama masjid Burak Yang kelima masjid Kubah Sakrah Kubah Sakrah ni yang warna mahal lah. Jadi dalam Masjid Al-Asa, tapak Masjid Al-Asa ni ada lima masjid. Dan kalau kita pergi, kita gilah semayang lima masjid. Tapi kalau kita masuk dalam kawasan itu, dalam 144 ribu meter persegi itu, kira boleh etikaf dah. Macam ni lah tuan-tuan, tuan-tuan ada pagar dah, ada pagar tu. Masuk-masuk orang boleh nak etikaf dan solat tahid di luar tu. Tak payah masuk bangunan lagi. Boleh kita dianggap fatwa mengatakan ...memasuk masuk saja pintu tu iktikaf lalu semayang kat pagar tu tahiyat tu masjid jadi seluruh 144 ribu meter persegi itu adalah masjid apa yang berlaku tuan-tuan mereka nak roboh lima-lima masjid ni Yahudi sudah merancang sejak 10 tahun dulu macam mana nak roboh pertama dia gali terowong kat bawah macam masjid kita ni kat bawah ni ada terowong bersilang-silang terowong pasal apa dia buat terowong dia dakwa dia kata nak cari saki baki kuil Yahudi zaman Nabi Sulaiman dia kata kita nak naikkan balik kuil tu ganti masjid ni 10 tahun dah dia gali sampai lah tak boleh cari lagi maknanya dia berbohong sebenarnya tak ada dia niat dia nak runtuh semua jadi kalau kita pergi semayang di dalam tu, masjid yang biasa dipanggil masjid al aqsa ialah masjid kibli dengan masjid kubah sakrah ni lebih kurang 400 meter kita semayang masjid kibli tu kita pergi duduk dekat mimbar salahuddin al ayyubi yang bukan asal yang asal tu kena bakar, dibakar oleh yahudi kalau kita duduk situ kadang-kadang boleh terasa dia goyang Pasal apa? Pasal dia gerudi kat bawah. Dia tebuk. Dianggarkan, ambil lagi dua tahun, kalau bertemu terowong daripada kiri dan kanan, betul-betul di bawah mimbar. Maka mimbar itu akan jatuh. Jadi pertama yang mereka nak buat, ke atas majlis al-Asad ialah, rubuhkan masjid itu. Ya. Lerni yang cuba dibuat oleh Yahudi ialah, dia ikut fasa. Pertama ialah dia nak bersihkan penduduk Palestin dari situ. Di tepi-tepi itu ada rumah. Apa yang dia buat ialah bila saja rumah tu kosong, dia masuk dia pacak bendera Israel. Dia kata ini rumah kami. Dia buat gitu ya, bukan ada pasal apa pun. Yang kedua, dia akan sekat orang-orang Palestin untuk masuk Masjid Al-Aqsa. Ada yang disekat 17 tahun Ada yang disekat 10 tahun Ada yang disekat semua hidup Tak boleh masuk Jadi bila saya dengan kawan-kawan pergi Ke Masjid Al-Aqsa tu Dia kata Mu main dari jauh 8000 km boleh masuk Kami duduk sebelah masjid tak boleh masuk Naya Daripada Batul Ham Daripada Nablus Daripada Ramallah Daripada Hebron Tak boleh masuk yang ketiga yang dia buat ialah dia nak bahagikan masjid Al-Aqsa itu kepada dua waktu. Belah pagi sampai Zuhur dia kata bagi orang Yahudi saja masuk. Zuhur ke atas sampai malam baru orang Islam boleh masuk. Itu yang dia sedang nak buat sekarang. Yang keempat dia nak belah masjid itu kepada dua. Sebelah kanan orang Yahudi, sebelah kiri orang Islam. Dan yang akhir sekali yang dia nak buat ialah dia nak runtuhkan masjid itu seperti yang saya sebut tadi. Jadi tuan-tuan dan puan, inilah yang sedang berlaku ke atas Masjid Al-Aqsa. Di dalam masjid itu tentera Yahudi boleh keluar masuk. Dia ada pos tentera Yahudi dalam Masjid Al-Aqsa. Macam tuan-tuan di masjid ini dekat situ ada pos. Kat situ ada pos. Orang askar, askar Yahudi. Jadi yang saya nak beritahu tuan-tuan ialah yang terbaru. Bila? Hari ini hari Sabtu kemarin. Kemarin Jumaat dah. Kemarin berlaku pertempuran. Tiga orang anak muda Palestin dibunuh di dalam Masjid Al-Aqsa. Belah pagi syahidlah tiga orang ini. Kemudian askar Yahudi mengisytiharkan tidak dibenarkan solat Jumaat kemarin. Inilah kali pertama Masjid Al-Aqsa Menghalang orang Islam Nak solat jemaat Jadi Yahudi sudah Berani buat sampai peringkat itu Mula-mula dia sekat 55 tahun Ke atas boleh masuk Lah ni tak boleh masuk semua Hari ini saya tak tahu Saya masih lagi tengok berita dalam dalam internet apa perkembangan terkini baru tak sampai 24 jam kemarin dia tak bagi orang Islam solat Jumaat saya solat Jumaat bulan Ramadan yang pertama hari itu di Masjid Al-Aqsa 250 ribu orang tapi pada hari Jumaat itu dikepung oleh 10 ribu tentera Yahudi pada ketika kami solat Jumaat dalam Masjid Al-Aqsa Apakah yang nak dibuat oleh Yahudi ke atas menjelak Dia nak jadikan Baitul Maqdis atau Al-Quds di mana ada menjelak itu sebagai ibu negara Yahudi, Israel. Sekarang ibu negara Yahudi adalah Tel Aviv. Dia nak pindah ke Jerusalem. Dia nak jadikan Jerusalem atau Al-Quds itu sebagai pusat Zionis dunia. Itu dia yang dia nak buat ke atas meja rasa. Tuan-tuan, ini dia ancaman yang sedang berlaku. Apakah yang patut kita buat? Kalau macam ni dah keadaannya, kita nak buat apa? Saya punya, bila saya pergi ke sana, saya nak buat lima projek. Pertama, saya nak perbaiki tiga pintu yang sudah rosak kerana mereka tembak dengan roket. Israel tembak dengan roket, tiga pintunya pecah. Masih belum boleh diperbaiki. Kita nak perbaiki pintu itu, pintu Masjid Qibli. Yang kedua, masjid itu ada dua klinik yang sangat daif. Ubat pun tak ada, katil pun tak ada. kita nak bantu klinik dalam Masjid Al-Aqsa. Yang ketiga, Masjid Qibli itu, Masjid Marwan, Masjid Burak, Masjid Qadim, ada satu vacuum cleaner saja. Tuan-tuan ni pernah terbakar. Lepas tu dia nak bersih ni tak ada vacuum cleaner, ada ser ya. Kita nak tambah supaya dapat kita bersihkan masjid tu. Yang keempat, semua seluah-luah tu kebun zaitun yang ada sekitar itu tidak ada petugas yang nak membersihkan kawasan tu. Kita cadang kita nak biaya membersihkan masjid itu untuk satu tahun. Yang kelima ada dua tandah semuanya rosak tak boleh nak guna kita nak bina semula tandah ni di masjid Al Rosak. Yang keenam di dalam tu ada dua ma'had Satu ma'had darul hadis, Satu ma'had tafizul quran Dua-dua tu Banyak anak yatim yang mengaji situ Tak ada siapa biaya Kita nak cuba bantu Ini projek yang kita nak buat Dari mana kita nak cari pita Dan satu lagi yang nombor tujuh Dalam masjid Qibli itu Ada tiang macam ni Semuanya ada 45 tiang Saya tengok enam dah retak sebab dia gali terowong ni saya duk kira perhati-perhati ada enam yang retak lah. saya tanya Tuan Imam Besar Syekh Yusuf Abu Sunainah saya kata ni macam dia kata tak ada duit Saudi tak bagi Kuwait tak bagi Amerika tak bagi siapa tak bagi jadi kita tunggu kalau dia jatuh jatuh nak buat macam mana ya. daripada 45 tiang itu ada sekitar 30 tiang lama daripada asal dulu yang lain tiang-tiang bau jadi kita nak perbaiki kubah dia di atas tu sudah nak jatuh tahun lepas kita kutip duit kita perbaiki tahan kubah tu jangan jatuh Alhamdulillah Ramadan yang lalu saya pergi nampak gaya sudah siap kubah dia jadi tuan-tuan dan puan-puan Itu yang kita nak buat untuk Masjid Al-Aqsa Tetapi yang penting lagi yang perlu kita bantu Masjid Al-Aqsa ni ialah Kita mesti pertingkatkan Kesedaran umat Islam bahawa masjid ni kita mesti Jaga sungguh-sungguh kita baca ayat Innama ya'muru inma ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir sampai akhir ayat apa maksud aimarah masjid innamal ya'muru masajidallah maksud kita Ma'imarah masjid ialah jaga masjid Tidak nah, Pertahankan masjid Jaga maruah dia Itu maksud imarah Bukan marah ni bukan makna kita penuh masjid je Untuk solat jemaah Kerana kita batu ada ceramah ada kuliah Bukan takat tu saja Maksud imarah je juga jaga masjid tu Jadi kalau masjid Allah SWT sudah diceroboh macam itu Kita berwajib untuk nak imarah masjid Jadi inilah yang saya nak beritahu kepada tuan-tuan berat ni Masjid Al-Aqsa ni berat ni keadaannya berat kerana baru-baru ini apabila Saudi kerajaan Saudi putuskan hubungan dengan Qatar tujuan sebenarnya adalah untuk Yahudi mengambil alih masjid macam mana hubungan putus apa namanya Qatar dengan Saudi dan Emirat dan Bahrain dan Mesir. Ini. Apa hubungan dengan Majlis al aqsa Gini saja tuan-tuan. Kalau orang tanya pada saya, dia tanya ni apa sebenarnya kisah ni yang Saudi buat kerja ni. Bulan Ramadan dia putus silaturahmi dengan Qatar. Saya kata dua saja isunya. Dua saja masalah. Pertama dia nak bunuh gerakan Islam di Timur Tengah gerakan ikhwan muslimin yang sangat berpengaruh dia ada 100 juta ahli dan dia boleh menggoyangkan raja-raja arab-arab ini yang sangat nak jaga kuasa dia ikhwan muslimin boleh meruntuhkan sistem itu mereka mengatakan kita mesti sekat ikhwan muslimin Saudi dia nak jadi raja mutlak dia tidak mahu raja berperlembagaan macam macam tempat-tempat lain jadi Raja Salman dia sekarang ni adalah raja yang ke berapa? raja yang ke ke sembilan ya, daripada dulu Muhammad Ibn Saud Muhammad Abdul Aziz Ibn Saud buat negara Saudi ni dia gabung Hijaz Najd kemudian Dr. Abha kemudian dijaga dia dia kawal semua dia tawan semua jadilah negara dia panggil Saud jadi dia merintah Saud tu atas keluarga bukan atas rakyat dia tak mau sistem ini ditukar bila berlaku saja kebangkitan orang Arab di Mesir menjatuhkan Husni Mubarak Raja Saudi berasa tergugat maka dengan itu dia hantar duit 6 bilion US dollar kepada tentera Mesir jatuhkan Dr. Muhammad Morsi. Dr. Muhammad Morsi hanya pegang satu tahun. Duit dari mana mari? Daripada Saudi. Saudi bayar, jatuhkan. Jadi tuan-tuan dan puan, yang pertama yang dia buat ialah bunuh ikhwan muslimin. Yang kedua, isu ini ialah bunuh Hamas. Sebab Hamas yang nak bebaskan Palestine. Hamas yang berjuang sungguh jangan iktiraf Israel. Hamas yang berjuang bersungguh untuk kawal Masjid Al-Aqsa. Jadi Israel merasakan kita kena bunuh Hamas dengan cara apa? Kita kena jalinkan hubungan dengan Saudi, dengan Mesir, dengan Emirat, dengan US. Gabung empat ini kita bunuh Hamas. Matikan perjuangan Palestin matikan perjuangan untuk membela Masjid Al-Aqsa. Sebab itu isu Saudi dengan Qatar ini luah tuan-tuan, bukan takat berkelahi adik-beradik. Ini masalah ada kaitan dengan Masjid Al-Aqsa. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan, kita sudah hampir hilang kiblat kita yang pertama itu. Lah ni kita ada kiblat Masjidil Haram. Kenapa masjid al-haram juga saya kata hilang? Hilang kerana kita sudah tidak nampak kiblat kita itu kiblat yang patut menyatukan kita. Umat Islam lah ni pecah. Dulu kita satu negara namanya Darul Islam fil Al Alam. Sekarang ni pecah ikut sempadan. Menjadi 57 negara. Dan masing-masing negara itu fanatik terhadap kepentingan dia masing-masing. Jadi bila apa saja berlaku pada umat Islam mana-mana, kita tak boleh buat apa. Orang Islam kita dibunuh di Myanmar, apa boleh kita buat? Kita nak buat apa? Daripada 4 juta umat Islam di Myanmar, lah ni tinggal 400 ribu. Daripada 300, 3 ribu masjid, lah ni tak sampai 100 masjid. Dia bakar habis semua. Kita boleh buat apa? Tak boleh buat apa. Sebab umat Islam pecah. kita pecah semua mula pecah sunni syiah kemudian pecah wahabi dengan khalaf kemudian pecah lagi pecah lagi pecah lagi kita boleh buat apa jadi umat Islam disembelih di mana di Zianjian komunis semelih umat Islam umat Islam Kristian bunuh umat Islam di mana di bosnia di filipina orang budis bunuh orang Islam di mana di myanmar orang hindu bunuh orang Islam di mana di india di Kashmir, di Assam, di Gujarat. Orang Yahudi bunuh orang Islam di mana? Di Palestin. Jadi Kristen bunuh Muslim, Yahudi bunuh Muslim, Komunis bunuh Muslim, Buddha bunuh Muslim, Hindu bunuh Muslim. Lain ni yang parah lagi, Ustaz. Muslim bunuh Muslim. Di Syria, Muslim bunuh Muslim. Di Mesir, Muslim bunuh Muslim. Di Irak Muslim bunuh Muslim Di Afghanistan Muslim bunuh Muslim Kita bunuh sama kita Kita terlepas Masjid Al-Aqsa Kita terlepas Masjid Baitul Haram Jadi tuan-tuan dan puan Inilah yang saya nak syarahkan ke mana-mana Bagaimana kita nak bantu Pertama yang saya minta tuan-tuan Mari kita letak Masjid Al-Aqsa itu dalam hati kita Jangan sampai tak teringat Masjid Al-Aqsa ni Allah akan tanya kepada kita nanti Ambil tahu tentang Masjid Al-Aqsa Macam mana nak buat Yang kedua Kita Apa saja cara yang boleh kita bantu Yang saya kata tadi projek-projek yang kita buat Kita derma Kita infak Saya nak buat projek Bila saya tanya Syekh Yusuf Abu Sunaina, Macam mana nak buat Dia kata saya serah balik masjid ni kepada orang Islam Saya tak upaya dah saya tak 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 qah dah tak tak mampu dah nak bertahan saya serah balik. Saya kata lepas tu nak buat bagaimana? Orang tak ikutlah. Saya pun fikir-fikir saya kata beginilah Saya nak buat wakaf Al-Aqsa. Semua projek yang saya senarai tu kita minta orang wakaf. Saya nak perbaiki pintu. Wakaf. Ya. Kita ada ribu meter persegi kita pecah 1 meter persegi berapa harga dia? semua nak perbaiki semua itu kita memerlukan 200 juta USD sayang tuan-tuan kerana kerajaan Saudi baru-baru ini bila Donald Trump datang Raja Saudi bagi hadiah pribadi kepada Donald Trump tuan tuan tahu apa dia bagi Raja Salman bagi kepada Donald Trump tahu tak tahu, tahu ya eh? dia bagi apa dia bagi kapal mewah harga 800 juta USD kapal mewah semua ni hadiah pribadi dia bagi satu pedang yang salut mah 250 gram salut mah harga pedang tu 150 juta USD dia bagi pistol yang salut mah lepas itu ada tanda tangan Muhammad Abdul Aziz Ibn Saud Harga pistol tu 50 juta USD. Dia beri satu butir intan berlian. Harga dia 200 juta USD. Pandu dia beri pada anak Donald Trump 100 juta USD tunai. Ini adalah hadiah pribadi Raja Salman kepada Donald Trump. Kita nak perbaiki Masjid Al-Aqsa Kita nak 200 juta USD saja Satu sen dia tak bagi Biar dia jawab kepada Allah Sekarang kita nak jawab kepada Allah Bagi pihak diri kita Jadi apa yang harus kita buat Kita kena sumbang Kita kena infak Jadi kita nak perbaiki pintu Kita nak jaga masjid Kita nak Nabi kata bagi satu bagi bagi minyak sikit untuk pelita masjid boleh kita hidupkan maknanya ketika masjid itu dalam keadaan biasa ini masjid itu dalam keadaan terancam bukan takat minyak lah patutnya kita pergi sekarang kita serah nyawa kita kita nak pertahan masjid tapi kita tak mampu maka kita sumbang jadi inilah yang saya nak cuba lakukan insyaAllah sama-sama kita semua pertahankan masjid Al-Aqsa ini kalau Allah saja takdir dia itu masjid dia, itu rumah dia, itu tempat memang Allah yang pemiliknya, dia akan jaga. Tetapi Allah akan tanya, "Mu buat apa?" Aku jaga masjid ni, ini hak aku. Allah saja tahu macam mana dia nak jaga masjid dia. Tapi kalau mau biar, mau juga akan kena jawab. Inilah yang saya nak minta tuan-tuan ambil perhatian. Saya telah pergi ke Myanmar baru-baru ini Naik kapal Kita nak hantar makanan Orang Myanmar, orang Rohingya dibunuh Sampai lebih daripada 2 juta Sejak 1948 Mereka tidak ada makanan untuk sahur bulan Ramadan hari itu Mereka tidak ada makanan untuk iftar Tapi mereka tetap berpuasa Mereka telefon saya Tuan, saya tak ada makanan Kami tidak ada makanan untuk sahur Kami tidak ada makanan untuk iftar Sah tak puasa kami ini Macam mana Ustaz? Ustaz pun nak dapat soalan tu. Saya tak ada makanan untuk sahur Kami tak ada makanan untuk iftar Tapi kami tetap puasa Macam mana Ustaz? Sah tak? Dia tanya tu. Soalan tu dia tuju kepada saya Lepas tu dia hantar kepada imam di Mekah Lepas terawih imam tu kata saya dapat satu soalan Daripada saudara-saudara Rohingya Mereka tidak ada makanan untuk sahur Tidak ada makanan untuk iftar Mereka bertanya kepada saya Apakah puasa kami sah? Imam itu kata Soalan ini bukan untuk dijawab Soalan ini nak beritahu kata kami ni teruk sangat dah. Tak ada siapa mari bantu. Jadi maksudnya kena bantu. Jadi bila saya pergi hari itu naik kapal. 23 hari. Ambil sewa kapal ke Mamang. Terus ikut Singapura. Naik ke Kelang. Buh. 2,300 tan makanan, ubat, pakaian semua. Saya pun nak kapal pergi ke Yangon Kita bicara dengan kerajaan Myanmar Pastikan bantuan ini sampai Kita hantar pegawai daripada Wisma Putra Ikut Supaya barang itu sampai kepada orang Islam Kemudian kami belayar pergi pula ke Bangladesh Ada 500 ribu orang Rohingya di sana Yang duduk dalam khemah Pergi sampai ke Chittagong kita pun bawa turun barang. Kita berkira dengan kerajaan Bangladesh. Pastikan makanan ini sampai. Jadi tuan-tuan 23 hari itu. Saya buatlah makalah ini. Umah News ini. Tuan-tuan boleh baca. Dan ada fakta yang tuan-tuan saya nak. Baca di sini. Supaya tuan-tuan akan menghayati. Apa yang saya baca pagi ini. Sejak bulan Oktober tahun lalu. Orang Islam yang dibunuh ada tercatat di dalam ini 50 perkampungan dibakar dibakar 50 kampung orang Islam 12,118 rumah dibakar 118 madrasah dimusnah 143 masjid dibakar dan dimusnahkan 913 kedai kaum muslimin juga dibakar. 97 ribu orang hilang tempat tinggal. Ini semua orang Islam ni. Dan 2,287 wanita dirogol sampai mati oleh askar-askar Myanmar. Jadi tuan-tuan baca ni dan kami bawa ni untuk tuan-tuan bila baca dan ada maklumat. Ada rasa peka, ada rasa bertanya aku ni sedaklah ni kita ni syawal ni masih raya lagi. Tak habis lagi raya kita ni. Rumah terbuka, hak ni buka, hak ni tutup. Lepas tu buka hak ni, mana tutup. Hak ni buka, tutup, buka, tutup. Makan tak habis-habis. Hak sana, tak ada makanan. Tak ada rumah. Tak ada air. Tak ada ubat. Jadi tuan-tuan baca dan kita ada tabung minggu depan kita nak pergi sekali lagi ke Myanmar nak bantu 5000 orang keluarga. Jadi tuan-tuan dan puan, inilah yang saya nak kongsikan pada pagi ini. Sila ambil apa namanya akbar itu dan derma apa yang tuan-tuan boleh derma supaya Allah akan melihat menyaksikan kita pada hari ini mengambil tahu tentang Masjid Al-Aqsa, mengambil tahu tentang sesudah kita di tempat-tempat yang lain. Semuanya menunjukkan kepada kita Afghanistan sudah hancur. Irak sudah hancur, Syria sudah hancur. Sekarang mereka nak menghancurkan Qatar. Kemudian akan hancur lagi Somalia, akan hancur lagi Libya, akan hancur lagi Tunisia. Semua sedang kita saksikan pada mata kepala kita hari ini. Soalannya kita nak buat apa? Ya. Allah sebut wa tasimu jami'a wala tafarraqu. Peganglah sungguh-sungguh bersatu sungguh jangan pecah Paling-paling tidak hak tu kita jaga sungguh. Orang Islam kalau pecah, kita dah tidak ada jalan lain. Jadi saya uh, sudahi sudah setakat ini, mudah-mudahan Allah memberikan kesedaran dan juga kefahaman kita pada pagi yang mulia ini. Terima kasih banyak di atas peluang ini. InsyaAllah kalau ada maklumat lagi yang tuan-tuan nak dapat, boleh berhubung dengan saya lagi. Untuk projek-projek yang saya sebut tadi. Kebetulannya uh, kebetulan yang akhir saya nak sebut, di Myanmar kita nak buat ni telaga tiup mereka tak ada bekalan air di camp tu di camp tu tak ada air jadi nak kena tebuk satu telaga air tu harga dia RM1,300 boleh sara 700 orang untuk dapat air untuk nak minum dan untuk ambil air semayang projek itu pun sedang kita buat dan kita sedang uh, berbincang dengan kerajaan uh, semua negara supaya bantu orang-orang Islam ni sekian saja wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanallah